Sebab itu hari ini nak gabungkan. Pertama, berhati-hati. Kedua, dengan lemah lembut. Ada orang kata saya ni memang dari kecil dah kasar gedegor. Hari ni saya memang mak ayah saya garang-garang. Saya sebenarnya dah jadi isteri yang begini-begini. Suami yang begini-begini. Yang jenis panah barat. Jangan. Jangan rakam dalam kepala kita, kita tak boleh lebut. Jangan rakam dalam kepala kita, suami kita itu panah barat. Jangan rakam pada kepala kita, anak kita tu degil. Anak kita tu keras kepala. Anak kita tu suka melawan. Anak kita tu macam-macam. Yang buruk-buruk, kerana yang kamu rakam itu akan lekat dalam kepala anak. Yang kamu rakam itu akan lekat dalam kepala suami dan kepala isteri. Suami isteri saya ni, ya Allah, beletih je kerjanya. Hari-hari lah dia beletih. Kerana kita sudah merakamkan ke dalam hati kita bahawa orang ini mesti beletih. Orang ni mesti beletih. Bila jumpa beletih je lah dia. Kerana itu gambaran yang kita berikan kepada dia. Oleh itu, mari kita sama-sama belajar lemah lembut. Kalau kita ambil surah Al-Kahfi ayat 19. Okey? Okey, bila kita kata berlaku lemah lembutlah. Berlaku lemah lembutlah walaupun kepada musuh-musuh kamu. Kalau Nabi kepada tawanan-tawanan perang itu diberi lengkap kemudahan. Diberi lengkap makan dan minumnya. Ditambat, ataupun diikat, dikurung di masjid yang mereka nampak bagaimana orang Islam beribadah. Hingga akhirnya semua tawanan perang tidak mahu kembali kepada agama mereka dan terus memeluk agama Islam kerana melihat akhlak Rasulullah, akhlak sahabat-sahabat melayani tawanan-tawanan perang. Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Santun. Santun, lemah lembutlah, lemah lembutlah. Sebab itu sampaikan Nabi Musa untuk diperintahkan untuk berjumpa Fir'aun juga. Allah pesan apa? Kamu berlemah lembutlah dengan Fir'aun. Padahal manusia paling jahat di dunia. Musuh Allah yang sangat-sangat besar. Okay, bermakna sekali lagi kalau dengan Fir'aun Allah minta Nabi Musa okay, berlemah lembut. Anak kita tak adalah sejahat Fir'aun. Suami kita tak adalah sejahat Fir'aun. Sahabat kita tak sejahat Fir'aun. Okay? Mari kita belajar berlemah lembutlah kamu. Sebab itu Nabi dipesan berlemah lembutlah kamu. Kalau kamu keras, kamu akan patah. Bila kamu lembut sangat, kamu akan dipulas. Jadinya sederhana. Tapi berlemah lembut maknanya bukan lemah, tapi membuat orang senang. Jadi kita katakan, dilatih dalam surah Al-Kahfi. Tadi tolong belajar lembut. Jadi Nabi, pesan Nabi, berlemah lembutlah dengan mereka. Kerana bila kamu berkeras, mereka akan lari. Okay, mereka akan lari dari kamu. Jadi untuk mereka dekat dengan kamu, belajarlah untuk berlemah lembut. Maka sekali lemah lembut mampu meraih simpati. Lemah lembut mampu meraih cinta. Lemah lembut mampu untuk menimbulkan empati orang lain kepada kita, dan dia merupakan satu daripada pintu-pintu untuk memudahkan kehidupan kita di dunia dan insya-Allah memudahkan kehidupan kita di akhirat. Sebab itu kita kata junjungan besar itu akhlaknya sangat hebat, sangat lemah lembut dengan orang mukmin dan sangat tegas dengan orang kafir. Nabi tegas ketika perang, bukan ketika tidak perang. Sebab itu sekali lagi mari kita lihat bahawa Nabi adalah contoh seorang insan yang sangat berlemah lembut. Kalau kita mengucapkan Muhammad dan Rasulullah, maka kita harus punya karakter itu kerana kita bertauladankan Rasulullah. Sebab itu kita kata para sahabat kalau boleh nak tiru semua apa yang Nabi buat. Semua benda yang Nabi buat mereka nak tiru. Tanda rasa cinta yang sangat tinggi di dalam diri mereka, dan mereka ingin kalau boleh nak fotokopi apa yang Nabi buat supaya dia selari seiras serupa. Sebab itu kita nak bangun kekuatan solat macam Rasulullah aja letih. Okay? Ini kekuatan-kekuatan yang nak kita angkat. Maka berlemah lembut. Kata Nabi Ibrahim kata dalam Asyura ayat 84, dan jadilah daku buah tutur yang baik. Ini Nabi Ibrahim.
buah tutur yang baik bagi orang-orang yang datang kemudian. Kita doa dengan Allah, ya Allah Tuhanku, jadikan aku buah tutur orang-orang yang datang kemudian. Bila jadi buah tutur, mestilah buah tutur yang baik. Kita tak nak jadi buah tutur ketua perompak, ketua lanun, ketua samun, ketua bunuh, tak nak. Kita nak jadi buah tutur yang baik yang dapat dicontohi. Buah tutur yang dapat dicontohi untuk menjadikan kita disebut sebagaimana para ulama hari ini. Kalau kita kata Imam Ghazali dah lama meninggal. Okay, Rasulullah dah lama berangkat tapi kekuatan-kekuatan yang ditinggalkan. Semua Nabi sudah berangkat tetapi kisah-kisah mereka tidak pernah lekang dari bibir setiap umat. Ini yang kita hendak. Maka kita katakan Allah juga berfirman kepada Nabi Musa. Okay? Dan aku telah menumpahkan kepadamu kasih sayang yang datang dariku. Maka lemah lembut tidak boleh terjadi kalau tidak dimulakan dengan benih kasih sayang. Sebab itu kita nak bangun balik kekuatan kasih sayang hak siapa? Bukan orang bercinta saja kasih sayang. Cinta harus lekat sampai mati. Siapa tak bercinta memang dia tidak ada, bukan manusia. Bercinta dengan dirinya, bercinta dengan imannya, bercinta dengan Tuhannya, bercinta dengan nabinya, bercinta dengan kerjayanya, bercinta dengan keluarganya, bercinta dengan ibadahnya. Ya Allah, bila kita melakukan ibadah dalam keadaan gembira, bahagia sekali. Buat kebajikan, ya Allah, orang yang sudah biasa buat kerja-kerja NGO, kerja tak ada gaji. Kalau tak buat kerja, rasa resah, gelisah. Itu tanda dia sudah sangat bahagia dengan kerja-kerja kebajikan tersebut. Maka kita nak bangun balik kekuatan bahawa kita katakan lemah lembut merupakan modal paling besar. Modal paling besar untuk meraih cinta. Lemah lembut, kelemah lembutan, bukan lemah lembik, lemah lembut. Untuk meraih simpati, untuk meraih cinta, untuk meraih kedekatan, untuk meraih pertolongan, untuk meraih apa saja yang kita impikan. Ini kekuatan-kekuatan yang nak angkat. Okay? Dengan sebab itu sekali lagi kita lihat bila orang, apa tanda kita baik, apa tanda kita lembut, apabila orang melihat kamu maka mereka pasti suka kepadamu. Itu satu modal yang satu modal yang dibekalkan oleh Allah. Apa tanda kamu baik hati, apa tanda kamu lembut, bila orang tengok dia suka dengan kamu. Okay, kerana orang lembut ni senang membuat orang senang jatuh cinta. Untuk orang terpesona. Sebab itu Rasulullah itu paling santun. Terutamanya dengan orang-orang miskin, dengan abdi, dengan, ya Allah, orang-orang yang kita katakan tidak ternama dalam masyarakat. Okay, sebab itu kita nak bangun kekuatan. Tolonglah hormati yang rendah-rendah, yang kecil-kecil ini, supaya makhluk di langit akan menghormati kamu. Kalau kamu tak mampu menghormati orang yang kecil-kecil ini, makhluk di langit tidak akan menghormati kamu. Sebab itu kita nak bangun balik kekuatan, belajar mencintai orang-orang yang kecil, yang tak ada nama, yang tak ada kedudukan, yang tak ada gaji, yang susah, yang miskin. Ni kekuatan yang nak dibangun. Itu tanda kamu adalah seorang yang sangat berlemah lembut. Okay? Orang yang lemah lembut tadi kita kata siapa yang tengok dia terus suka, terus berkenan. Kedua kita kata orang yang lemah lembut tadi, pertama penampilannya. Penampilannya selalunya ceria. Ceria, ya Allah, subhanallah. Selalu ceria. Kemudian tutur katanya lemah lembut. Tutur katanya lemah lembut. Tutur kata. Bukan hanya cara bertuturnya, tapi perkataan-perkataan yang digunakan. Okey, tuturnya yang disebut. Katanya yang diguna. Okey, apa perkataan-perkataan yang dia guna menjadikan katanya lemah lembut itu dari katanya. Dari perkataannya, atau kita kata tutur kata yang lembut. Bila kata tutur kata yang lembut, bermakna tidak ada orang yang terluka dengan tutur katanya. Kemudian kita kata dengan sikap. Ini yang satu lagi. Okey. Tadi tutur kata yang lemah lembut. Kedua, sikap yang lemah lembut. Sikap yang lemah lembut adalah apa saja yang kita tampilkan.
Apa yang kita tampilkan, cara duduk kita, cara berjalan kita, cara tengok orang, cara minta, cara bagi, cara hulur, cara tarik-tarik, cara tengok, cara tegur. Itu kita kata cara ataupun kita katakan sikap. Sikap lemah lembut. Ini kadang-kadang baru tersepak kasut kat masjid dah marah dah. Okay, kadang-kadang baru tersinggung bau je dah marah dah. Baru tanya sekali dah marah dah. Maka sekali lagi, kepada mereka yang berjuang dalam bidang dakwah, modal ini sangat-sangat penting. Sangat-sangat penting. Jadi lemah lembut adalah satu daripada tali yang mengikat sebuah keluarga menjadi erat seerat-eratnya. Lemah lembut adalah satu daripada karakter yang hampir tercabut dalam personality kita. Sangat sulit nak dapat orang yang lemah lembut. Kerana kononnya tak boleh lemah lembut, kena kau ajar sikit. Oh, jangan. Kalau kita guna modal kurang ajar, orang susah rapat dengan kita, kita susah nak rapat dengan orang. Allah tak nak terima kita, itu masalahnya. Maka sekali lagi kita katakan, sikap yang lemah lembut, akhlak yang baik. Kita dah bincang semalam, akhlak yang baik ialah akhlak orang-orang yang rasa senang dan senang kita. Orang yang rasa susah bila susah kita. Artinya, orang yang mampu menjaga lidahnya untuk melukakan dan tidak membalas apa yang dizalimi oleh orang lain. Ketiga, kita katakan dengan akhlak yang baik, maka sudah pasti kita mudah mendapat kasih sayang dan mudah untuk mendapat simpati. Maka kekuatan apapun, jangan hanya baik kerana bertelamat, bertujuan, masa nak ngundi, masa nak ada benda lah, baik sebab ada benda. Tak boleh. Ada udang balik mi kata. Jangan. Kalau boleh kita nak bangun balik kekuatan. Saya nak jadi baik dalam keadaan apa sekalipun. Saya nak baik dengan penyokong saya sama ada undi atau tak undi. Saya nak baik dan nak memerintah pada mereka yang menyokong dan tidak menyokong saya. Siapa yang suka dengan saya dan tak suka dengan saya, tapi saya tetap akan buat baik dengan mereka. Ini baru kita katakan akhlak yang bersopan santun. Kalau kita kata kadang-kadang kita kata yang tak suka kita empuk setengah mati. Salah. Kerana hari ini dia tak suka mungkin dengan sikap baik kita, maka esoknya dia berubah. Kemudian kita kata Nabi pernah bersabda, tidaklah kelemah lembatan itu ada pada sesuatu. Siapa yang ada kelemah lembutan itu pasti dia akan dapat namanya perhiasan. Sikap lemah lembut itu letaklah di mana pun, dia tetap menjadi perhiasan pada pemiliknya. Dan kalau tercabut kelembutan itu, pasti dia akan menjadi malapetaka kepada pemiliknya. Sebab itu sekali lagi, jangan sampai lemah lembut kita tercabut dari diri kita. Sebab itu Nabi pesan lagi, barang siapa tidak diberi kelemah lembutan, maka dia telah terhalang. Okay? Siapa tak punya lembut, bila Allah tak bagi lemah lembut pada seseorang, dia hilang kesempatan untuk melakukan semua kebaikan. Tak ada kebaikan yang dapat ditumbuhkan oleh apa saja tindakan yang tidak berlemah lembut. Okey. Ketiga, kita katakan bijak pandai pernah mengatakan, dah pukul 4. Okey, bijak pandai berkata kelemah lembutan itu kelemah lembutan itu mampu untuk menarik ular dari lubangnya. Masya Allah, itu kalau orang barat kata. Okey, bijak pandai kata. Orang barat pula kata, ambillah, kalau kita guna kelembutan, ambillah madunya tapi jangan rosak sarangnya. Inilah modal yang digunakan oleh orang barat untuk rompak semua harta kita, semua khazanah kita tanpa mengugut kedudukan kita. Sehingga kita orang Melayu tidak ada sempat banyak untuk ke bandar. Dia letak orang Cina di bandar, kita tetap di kampung. Kerana dia kata ambil saja hasilnya tapi jangan usik mereka. Itu pun masalah. Itu prinsip orang barat. Jangan kacau-kacau hidup mereka. Ambil je apa yang mereka ada. Jadi kalau boleh kita tak nak begitu. Kita nak kalau kita kata ambillah madunya dengan cara yang baik dan hormatlah tuannya yang punya madu. Okay? Itu yang baru kita katakan lemah lembut. Ketiga, kita katakan satu hadis sahih mengatakan, okay? Seorang mukmin itu ibarat seekor lebah. Ini sudah biasa kita dengar. Okay, kalau seorang mukmin itu ibarat seekor lebah. Yang dimakannya bagus, yang dihasilkannya bagus. Okay?
Dan bila dia hinggap di mana pun, dia tidak pernah mematahkan dahan. Dia tidak pernah menyerang orang kecuali kalau dia diserang. Sebab itu sekali lagi bangun kekuatan lemah lembutnya seekor lebah yang akhirnya berbakti memberikan madu yang sangat berkhasiat untuk semua kita jadi sehat walafiat. Mudah-mudahan kita ambil karakternya sekali, bukan ambil madunya saja. Kita ambil karakter-karakter lembut yang ada pada lebah supaya tak usik orang. Lebah tidak akan usik orang kalau kita tak usik dia. Oleh itu sekali lagi bangun kekuatan kelemah lembutan itu. Okay? Menjadi modal paling baik untuk kita merasa bahawa hidup ini sangat bahagia. Hidup ini sangat-sangat membantu kita meraih apa yang namanya gembira, apa yang namanya lapang dada, apa yang namanya senang hati. Maka mari kita latih diri kita untuk berlemah lembut dengan diri sendiri. Jangan kita zalimi diri ini. Kita suruh anak mandi, kita tak mandi. Kita suruh anak pakai baju cantik, kita pakai baju selekeh. Maka sekali lagi, belajar lembut dengan diri, santunlah diri, rawatlah diri. Jangan tunggu sakit baru nak dirawat. Berilah yang terbaik apa yang kita mampu beri. Kerana semasa kita sihat, kita tak tahu sihat kita ada berapa hari. Kalau kita diberi kesempatan sehat, maka lakukanlah semua perbuatan-perbuatan yang sehat sahaja, yang baik sahaja, supaya kita dapat hasilnya senang hati. Jadi sekali lagi sampai di sini dulu, belajar untuk pertama lembut dengan diri sendiri, cakap dengan diri sendiri, ya Allah, kamu ni kenapa malas sangat, ya Allah, makanlah banyak sikit, ya Allah, jagalah badan, ya Allah, rajinlah sikit, ya Allah. Lembut dengan keluarga. Kita masalah sekarang rembut dengan orang lain. Ya Allah, lembut gigi dari lidah kata orang. Tapi dengan keluarga sendiri setengah mati. Oleh itu sekali lagi mari kita tukarkan pada petang ini. Kita nak bangun akhlak terbaik bahawa Nabi kata, aku sangat baik dengan keluarga aku. Aku sangat baik dengan keluarga aku. Sebab itu lelaki yang paling baik ialah lelaki yang paling baik dengan anak, isteri dan anak-anaknya. Ini tanda-tanda bahawa kita kata baik pertama santun, baik pertama berhati-hati, dan baik artinya berlemah lembut. Ni sekarang kita dah kata PKP bersarat ketat lagi apa ke. Bermakna lagilah ketat kita nak menjaga perasaan, lebih berhati-hatilah bila bercakap dan bila mengeluarkan pendapat, dan paling penting jangan komen benda-benda yang kita tidak jelas. Terpengaruh dengan apa yang orang komen dalam WhatsApp, akhirnya kita membalas benda-benda yang tidak berfaedah langsung. Setiap perkataan yang kita tekan akan memberikan jari dan mata kita pahala, ataupun memberikan jari dan mata kita dosa. Bukan saja dosa pada mata dan jari, tapi dosa pada hati, dosa pada minda, pada otak kita, dan berdosa pada seluruh anggota. Maka sekali lagi mari kita semak diri kita supaya terus berhati-hati dan terus berlemah lembut dengan siapapun, kerana lemah lembut membuahkan kebaikan. Doakan kepada semua ahli keluarga Sembang petang-petang ini dibekalkan Allah dengan kelemah lembutan di hatinya, di lidahnya, di matanya, dan di dalam pergerakan tubuhnya. Mudah-mudahan kita diberikan Allah kekuatan untuk terus menjadi hamba Allah sebaik Rasulullah yang paling lemah lembut dengan semua orang. Mudah-mudahan kita memiliki hadiah itu. Dan akhir sekali mohon doakan Umi sihat dan panjang umur untuk kita terus dapat bersembang petang pada hari-hari mendatang.